Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekawanan sedang bagus, semua jumpa lagi dengan channel Serial Lover. Jadi hari ini saya buat video tentang hidden hands yang nak melaga-lagakan Indonesia Malaysia. Jadi hari itu kan ada yang komen sebenarnya ada hidden hands yang nak melaga-lagakan kedua negara. Jadi saya setuju. Saya nak buat video tentang ni, cuma saya belum buat juga dari hari ke hari, baru dapat buat hari ni. Jadi gini, kita bercermin masalah hidden hands yang nak melaga-lagakan Indonesia Malaysia ni dari kita tengok keadaan sekarang dekat Arab. Macam mana dekat Syria sana dilaga-lagakan, bukan satu pihak aja, tapi ada berbagai macam pihak yang dilaga-lagakan untuk keuntungan mereka yang berbisnes di bidang jual beli senjata, dan mereka lah yang akan dapat keuntungan itu. Jadi pihak-pihak ini dia datang ke pihak satu, lepas tu dia menghasut pihak satu bahawa pihak dua tak pakai. Tapi dia datang ke pihak kedua gitu juga. Datang ke pihak kedua, lepas tu dia ngabar bahawa pihak satu ni tak pakai, sehingga orang ni berperang dan dia tukang jual senjata dan dia yang untung. Okey. Sederhana je macam tu. Ada pihak-pihak yang akan dapat keuntungan apabila ada negara yang berperang. Satu. Tapi kedua, juga ada sebenarnya hidden hands yang lebih hidden hands lagi. Jadi pihak ni dia sebenarnya tu faham tentang apa-apa yang terjadi dekat Arab. Macam mana semangat kawasan dekat Asia Tenggara ni juga. Dia nak memutuskan semangat kecintaan kepada agama dan negara untuk beberapa kawasan, termasuk kita dekat Indonesia Malaysia. Berusaha dibodoh-bodoh dia, berusaha untuk dilaga-laga dia, sehingga tidak terjadi satu perpaduan di beberapa negara yang memang mereka tak suka. Okey, kita tak dapat juga langsung nyebut apakah ianya Freemason, apakah ianya Satanism, apakah ianya Zionism, apakah ianya komunis. Kita tak dapat juga langsung nyebut ke situ. Tapi hidden hands itu memang ada pihak-pihak yang tak suka nengok kejayaan semula, kebangkitan semula negara yang dulu pernah terjajah oleh pihak Eropah, macam Indonesia dan Malaysia. Kita tahu sendiri Indonesia Malaysia tengah bangkit ni pelan-pelan macam mana pun, baik itu secara militer, ekonomi dan segala macam-macam hal. Alhamdulillah kan. Tapi mereka akan tetap berusaha untuk mengambil keuntungan dari kawasan Indonesia dan Malaysia ini. Jadi macam neokolonialisme lah. Okey, jadi gini. Akhirnya saya berfikir, kenapa dia nak ambil kesempatan dekat Indonesia Malaysia untuk melaga-lagakan Indonesia Malaysia. Dekat Indonesia Malaysia ni, saya buat macam ada 3 tipe atau ciri-ciri orang Indonesia Malaysia. Macam yang pertama adalah, sebenarnya dekat Indonesia dengan Malaysia ni ada orang-orang Indonesia berKTP Indonesia, lahir di Indonesia, tapi tidak mencintai Indonesia. Bahkan orang-orang ni dia benci dengan Indonesia. Dia orang Indonesia sendiri. Dekat Malaysia juga macam tu. Ada orang Malaysia yang ber-IC Malaysia, lahir dekat Malaysia, besar dekat Malaysia, sampai sekarang dia dekat Malaysia, tapi dia luat dengan Malaysia sendiri, dia benci dengan Malaysia sendiri. Orang-orang ini, dia memang tak punya rasa cinta terhadap negara ini. Dan dia juga akan benci kepada negara serumpun. Dengan negara sendiri je dia benci, apatah lagi kalau nengok negara dia macam bekerjasama atau berkasih dengan negara serumpun, makin jadi berganda kebencian dia. Mereka ini adalah orang-orang yang apabila mendengar berita atau mendengar cerita dekat Israel, Palestin, mereka akan pro kepada Israel. Entah kenapa hati mereka suka untuk membela Israel, dan mereka macam benci nengok Palestin. Orang-orang macam gini jangan pernah diharapkan untuk mencintai negara masing-masing. Tapi mereka akan, kadang-kadang tu dia akan belagak bahawa ini demi negara kita, ini demi negara Indonesia, atau ini demi Malaysia, macam tu. Dia melakukan sesuatu dengan mengatasnamakan negara, tapi sebenarnya dia adalah orang-orang yang nak mengambil keuntungan. Apabila dia dah di posisi atas, dia akan melakukan macam korupsi lah, buat tak adil lah, nepotisme apa semua. Kerana memang dia tak punya rasa cinta kepada negara masing-masing. Dan orang-orang macam gini, dia akan membenci negara serumpun. Okey, ni tipe pertama yang ada dekat Indonesia Malaysia ni, tapi tak ramai. Yang kedua, ada macam ni. Ada orang Indonesia yang sangat mencintai Indonesia, tapi dengan semangat nasionalisme ini, dia menganggap bahawa
membenci Malaysia adalah satu bahagian nasionalis. Okey, sebagai jiwa nasionalis dia adalah dengan membenci Malaysia dengan alasan macam kita tahu sendiri pasal budaya apa semua. Ada juga orang-orang Malaysia yang dia mencintai Malaysia kena selalu sangat dia tengok dekat dunia internet ni bertekak antara kedua negara ni. Lepas tu kalau ada bola macam mana, maka dia juga benci luat apabila dengar Indonesia. Dia macam pandang rendah kalau mendengar Indonesia tu. Ini adalah orang-orang yang punya rasa cinta, rasa sayang kepada negara dia masing-masing. Mereka inilah yang berusaha untuk dihasut oleh pihak hidden hands ini untuk dilaga-lagakan. Macam mana ditanamkan kebencian orang-orang Indonesia ni kepada Malaysia. Macam mana ditanamkan kebencian orang-orang Malaysia ni kepada Indonesia. Ditanamkan terus pelan-pelan dengan berbagai macam cara. Dengan tadi, tipe pertama juga macam gitu. Dia akan terus menghasut orang-orang ni, memanfaatkan nasionalisme orang tipe kedua ni, supaya akhirnya Malaysia dan Indonesia tak dapat berpadu. Sehingga, sebab saya selalu yakin kalau Indonesia Malaysia dah betul-betul berpadu, bekerja sama secara 100%, maka Palestina tak lama lagi akan merdeka. Saya selalu yakin macam tu. Dan orang takkan berani lagi nak ngusik Bosnia. Saya selalu yakin macam tu kan. Chats-nya juga agaknya akan bebas dari Rusia. Saya rasa macam tu. Tapi ada memang pihak-pihak yang berusaha jangan sampai Indonesia Malaysia itu bersatu. Maka harus dilaga-laga. Dia selalu ambil keuntungan dari pihak ini. Pihak nasionalis Indonesia tapi dia benci kepada Malaysia. Pihak nasionalis Malaysia tapi dia benci kepada Indonesia. Ada, tapi Alhamdulillah tak ramai juga. Dan kita macam mana nak mengingatkan kaum nasionalis ni? Bagus. Dia cinta kepada Indonesia, dia cinta kepada Malaysia, bagus. Tapi dia akan terus berusaha untuk dimanfaatkan oleh mereka, kaum pertama, dan juga hidden hands tadi, yang berusaha akan ambil keuntungan dari Nusantara ni dan akan berusaha untuk menguasai semula Nusantara ni. Dan kita harus ingat ni. Okay? Serius muka saya hari ni, saya tengok kamera. Okay, lanjut. Lepas tu kita yang ketiga. Yang ketiga adalah orang-orang Indonesia yang mencintai Indonesia tapi dia juga mencintai Malaysia. Kerana dia tahu sejarah, dia faham perjuangan kedua negara ni. Dan dia juga sadar bahawa dekat luar sana, orang-orang yang seperti Indonesia Malaysia ini, di luar sana, dilaga-laga sehingga akhirnya nampak buktinya apa yang terjadi dekat Afghanistan sekarang, apa yang terjadi dekat Iraq sekarang, apa yang terjadi dekat Syria sekarang, apa yang terjadi dekat Yaman sekarang. Dan dia sayang kepada negara dia, dia juga sayang kepada negara serumpun. Dia tak nak kalau dapat negara dia bernasib serupa macam negara-negara dekat Timur Tengah. Dan dia selalu yakin bahawa suatu saat Indonesia Malaysia akan dapat betul-betul membantu pihak Timur Tengah yang sekarang sedang tahu sendiri macam mana nasib Timur Tengah sekarang. Betapa indahnya kota Aleppo kita tahu, dan sekarang tengok Aleppo macam mana. Betapa indahnya Baghdad, tengok Baghdad sekarang macam mana. Betapa damai, betapa luar biasanya beberapa negara kat Timur Tengah ni, tapi sekarang tahu sendiri. Dan kita harus sadar apa yang terjadi dekat sana sekarang. Dan mereka akan berusaha untuk melaga-lagakan kita. Pihak yang ketiga ni adalah pihak yang bagus. Pihak yang ketiga ni nampaknya banyak juga dia subscribe channel Ashirul Lover ni. Lepas tu dia berusaha untuk memberikan komen-komen yang baik ni juga di Ashirul Lover ni, supaya kedua negara serumpun ni dapat berpadu. Dan kalau ada komen-komen yang tak pakai, dia tak nak layan macam tu. Kena tahu bahawa tadi yang pihak kedua, kalau pihak kedua dia Indonesia, yang cinta Indonesia tapi dia benci dengan Malaysia, itu kena media atau kena ada orang-orang tua di atasnya yang selalu memburuk-burukkan negara serumpunnya, sehingga dia mandang rendah negara yang lain macam tu. Tapi mereka biasanya adalah budak-budak muda lah yang belum faham situasi politik dekat Timur Tengah sana. Lepas tu belum faham macam mana Indonesia Malaysia berjuang untuk memerdekakan negara dia masing-masing susah payahnya. Dan ini adalah, jadi pihak yang kedua ini adalah pihak yang akan berusaha untuk selalu didekati oleh pihak yang ketiga, pihak Indonesia, Malaysia yang mencintai negara dia masing-masing dan mencintai negara serumpun, supaya jangan sampai terhasut pihak pertama. Pihak pertama ni adalah yang tadi, Indonesia, dia orang Indonesia tapi dia benci kepada Indonesia. Dia orang Malaysia tapi dia benci kepada Malaysia. Apatah lagi dengan negara serumpun, lebih lagi dia akan benci apabila tengok Indonesia dengan Malaysia berdamai, berkasih. Dia akan benci, macam bersahabat tu dia benci, dia tak suka. Kena dengan negara dia sendiri, dia tak cinta tu. Dia cinta dengan, tak tahulah kita apa benda yang dicinta dia sebenarnya. Dan mereka adalah kaki tangan hidden hands itu.
dan mereka akan bertepuk tangan, mereka akan suka, mereka akan bersorak apabila Indonesia dengan Malaysia bertekak dekat dunia internet. Kadang-kadang tu dia pakai satu akun palsu, pakai nama anggap dia ni orang Malaysia yang benci dengan Malaysia. Dia orang Malaysia tapi dia benci dengan Malaysia. Dia pakai satu akun orang dengan nama Indonesia. Katakanlah namanya Sunarto. Misalkan saya pakai nama kawan saya. Dia pakai nama Sunarto, lepas tu dia menghina Malaysia. Padahal dia orang Malaysia. Dia memang nak tengok Indonesia-Malaysia tu bertekak dekat dunia internet ni. Atau dia orang Indonesia yang benci dengan Indonesia tu, dia akan menggunakan nama, pakai nama Malaysia misalkan, Muhammad Nazrin misalkan. Dengan nama akun Muhammad Nazrin, dia menyamar menjadi orang Malaysia. Lepas tu dia akan menghina-hina Malaysia, dan apabila orang bertekak dekat bawah, dia suka, dia ketawa. Ni pihak-pihak setan lah sebenarnya, jangan kita ikut. Kita harus tahu sendiri bahawa di dalam negara kita sekarang ada orang macam itu, dan kita tak dapat nak mengelak hal itu. Kita memang tahu mereka bukan, maksudnya mereka juga bukan orang-orang yang merasa bahawa mereka bukan orang-orang yang diperlakukan tak adil oleh negara masing-masing. Mereka adalah orang-orang yang bahkan berusaha untuk dikasihi, dibuat yang akan mendapat keadilan dari pemerintah kedua negara ni, dari kerajaan Malaysia ataupun dari pemerintah Indonesia. Mereka adalah orang-orang yang mendapatkan keuntungan dari segi ekonomi. Nah, apabila Indonesia Malaysia bermusuh, mereka akan terus dapat keuntungan ini. Tapi kalau Indonesia Malaysia berkawan, maka putus hegemoni mereka dekat Indonesia Malaysia ni. Dan jadi macam tu. Jadi rasa saya macam tu. Itu pendapat saya je lah. Tolong lengkapkan lagi, kena tetap ada salah saya, tetap ada kurang yang saya cuma saya berfikir je. Tadi sebenarnya saya nak buat video ni part kedua pengalaman jadi kontingen Indonesia dekat Malaysia. Tapi itulah, saya tengah berfikir serius pula. Saya tengok lain lah, sumbang lah saya nak bercerita. Jadi saya buatlah video ni. Okay, baik. Salam dari kami Melayu Kepulauan Raya Indonesia. Salam satu Melayu, salam perpaduan. Takkan Melayu hilang di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.